Hello abang-abang, adik-adik, kakak-kakak, apa khabar? Akak di mana? Akak PKP tak lagi mana? Duk KL je lah. Okay, kita ingat lagi ke cik ta pengemar masakan warisan Kelantan? Okay, hari ni dia ada buat menu, nak tunjukkan menu hal lain. Okay, kita pergi besuk jumpa dia. Okay, jom kita pergi besuk. Sebelum tu, kalau boleh tolong subscribe, like, komen channel Ambo lah. Dan kalau siapa suka masakok ni, tunjuk ikut dalam description tu ada discount, eh, ada mystery gift. Okay, terima kasih. Hello, hai, assalamualaikum. Hai akok, hai Gukito, hai penonton-penonton akok channel. Cik Ta hari ni kembali lagi. Kali ni Cik Ta nak tunjuk kuih tradisional orang Kelantan. Akok deh, akok. Tapi akok ni special. Akok ni dibuat daripada ubi kayu. Kita tambah ubi kayu je. Ubi kayu ni nampak ni, ubi kayu hak siap diparut deh. Hak siap diparut dah. Jadi bahan-bahan dia super jah bakok pengawal akok. Ni wak akok ni, akok untuk akok. Okey. Mula-mula Cik Ta ada telur ayam, telur itik. Benar nak beli banyak telur itik, tapi kat pasar tu ada 5 butir ya. Kita capung dengan telur ayam deh. Kita ada telur dalam 20 butir telur. Kita ada macam biasa tepung beras ni campur sikitnya tepung beras ni. Lepas tu kita ada tepung gandum, gula, kita bubuh daun pandai, lepas tu santai ni kita ada air gula melaka lah. Okey, mula-mula tu kita pecah telur dulu. Okey, ambil sini telur tu, kita pecah dulu. Telur itik ni lagi comel kalau kita buat akok. Okey, kita pecahkan telur. Lepas kita pecah telur ni kita pecah dah belakang sebanyak 20 butir. Kita buat tepung dia pula. Tepung ni pula terpanggil. Kita adung. Ini gandum dalam 1 cawek. Okey. Lepas tu kita bubuh tepung beras sikit. Dalam sesudu je. Dalam sudu lebih lah. Takut dia keras. Okey. Lepas tu kita ambil garam. Sikit garam. Kita ambil gula. Ni gula. Akok Kelantan kena mani. Bubuh gula. Okey. Okay. Lepas tu kita gaul dengan tangan. Gaul gini. Gaul. Kita sebati dah. Sebati sebelum kita bubuh telur. Okey. Gaul gini. Kita ambil telur kat ni. Ni telur ni. Telur hak tadi kita pecah tadi. Okey. Kita pecah. Kita pecah. Ni sister. Resting. Okey. Kita gaul ramah-ramah dia. Okey. Kita ramah-ramah dia. Kita suruh. Tujuan ni untuk nak pacu ke telur-telur tadi. Okey. Ramah. Biar betul-betul telur ni hacu. Okay. Gula dengan telur tu biar sebati.
Di samping tu kita boleh masuk air ni seh. Kita masuk sini. Air ni seh. Kita masuk sini. Air ni seh. Kita masuk air ni seh sini. Mana asisten aku? Asisten. Asisten aku ni asyik gedek aku omong kat prio lah. Okey. Ada lagi ni set tu. Ha. Satu. Kita ambil air daun pandai. Sistem ni. Ha. Ha, yes. Letak air. Letak air. Ha? Pasang air. Okey dah. Ni sistem bukakan santan. Bukakan santan. Okey, lepas tu kita ambil yang ni. Uli kayu kat ni. Uli kayu tu kita masuk. Tapi uli kayu dah dalam bawah aku. Tuangkan. Tuangkan semua, kasih habis. Semuanya. Okey. Lagi banyak lagi tu, ada lagi. Ada lagi tu? Ya. Masih ada lagi. Dah. Okey dah. Ni. Nanti sekejap. Sudah macam dah cukup lah tu, cukup. Banyak lemak lagi pun boleh. Masukkan lagi ubi kayu. Kayu lagi, lagi ubi kayu. Kalau terlalu sikit dia rasa, dia tak rasa ubi kayu. Kena berbanyak baru dia rasa ubi kayu ni, baru dia rasa ubi kayu. Tidak, dia tak nama aku ubi kayu pula ke. Okay. Ramah-ramah dia dah. Dia ada jadi. Okay, semua dah siap belakang dah. Dah sebati belakang. Dah ubi kayu dah sebati. Gula dah sebati. Gandum dah sebati. Semua dah sebati. Tunggu untuk bakar. Air kejap kita akan bakar dah. Okay, lepas ni. Cik tak ada bakar dah. Ni sari dia. Kita ambil minyak. Cara nak bakar dia dah. Minyak. Tolong. Jangan dekat sana. Dah letak dia. Nampak pecah. Tutup. Itu sabutnya. Tradisional. Okey, kita tengok akak kita. Kita tengok akak kita. Wow, comelnya. Kejadiannya. Kakak. Okay.
Ni dia nampak keladak ni. Telur lah. Telur dengan minyak. Sebab kita takut kalau minyak saja kita takut melekat di kuih tu jadi tak comel. Wow, bawang pun sedap naik, wangi. Bawang pun wangi ya. Comel tak? Comel ke? Okey akak, terima kasih akak dah masak dah. Akak ubi kayu cekta hak buat sehari ya, sehari tu rumah tak ni. Tengoklah kalau nak telur, tapi benda ni sedap. Cuba makan mak. Boleh. Makan mak. Cek yang okey. Okey kakak. Bismillah. Sedap eh? Sedap. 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 Sedap padah akak biasa. Akak biasa. Memang sedap. Kalau nak cuba boleh sebab resipi dah cik Tah dah bagi sos-sos. Okey akak, terima kasih akak sebab jemput lagi cik Tah ke channel akak dan boleh jemput lagi bila-bila akak nak untuk masuk ke channel akak. Siapa-siapa nak cuba, boleh cuba. Boleh cuba. Boleh terah, boleh masak. Cik Tah hari ni buat masak rumah adik ipar Cik Tah, Cik Yah. Rumah dia comel. Memang kapun ni comel. Kapun tak ada nama. Okay akak, bye. Thank you akak. Cik Tah berada di Tokdo Besut Terengganu. Okay, bye. Okay, Cik Tah. Terima kasih, Cik Tah. Tunjuk kepada, tunjukkan masakan, apa dia? Akok ubi kayu. Oh, sedap tu. Akok ubi kayu kepada penonton-penonton Akok Channel. Okay, sehingga kita berjumpa lagi. Terima kasih. Stay safe, stay healthy. Terima kasih, Cik Tah.